laporan seterusnya. Jabatan Muzium Sarawak JMS berjaya menganjurkan pameran Museum of the Moon di Muzium Budaya Borneo di Kuching buat julung kalinya di Malaysia. Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, beliau sangat berbesar hati untuk meraihkan pelancaran pameran yang membuktikan kuasa luar biasa imajinasi dan kreativiti manusia. The Museum of the Moon has toured all over the world and I'm very, very proud that this is its first presentation in Malaysia. And the first, the international touring exhibition at the Borneo Culture Museum. Beliau berkata demikian semasa merasmikan majlis pelancaran pameran Museum of the Moon di Museum Budaya Borneo di Kuching pada Khamis. Datuk Seri Abdul Karim menambah Kerajaan Sarawak mengiktiraf kepentingan menggabungkan sains dan mencapai matlamat Sarawak menjadi negeri maju menjelang 2030. Although we still have a long way to go in terms of space exploration, a society that embraces science and data-driven must be established as a solid foundation for future growth in science, technology, engineering and mathematics, or STEM, at all levels. Dalam majlis sama Angkasawan Pertama Negara, Datuk Dr. Sheikh Muzaffar Shukul Al-Masri Sheikh Mustafa juga telah menyampaikan ceramah motivasi beliau yang bertajuk Journey to Space. Pameran ini akan berlangsung bermula sehingga 5 Ogos depan dan dibuka setiap hari pada jam 9 pagi sehingga jam 4:45 petang kecuali pada hari cuti umum. Hadir sama timbalan-timbalan Menteri Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Sebastian Ting Joyu dan Datuk Senar dan Lawan, Timbalan Setiausaha Kerjaan Sarawak Operasi Datuk Hee Chang Kee, Setiausaha Tetap Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Datuk Syarina Husaini, Pengarah JMS Nancy Jolhi dan Konsul Jenderal Republik Indonesia di Kuching Raden Sigit Wijaksono.